sahuka anda hibiscus dilahirkan di Negia Britia kini di Isrik Turki dan mungkin meninggal dunia di Pulau Rhodes. Beliau dikenali telah menjadi seorang ahli astronomi yang bekerja sekurang-kurangnya 162 sehingga 127 sebelum Masihi. Hibiscus dianggap pemerhati astronomi purba yang terbesar dan oleh sesetengah ahli astronomi terbesar keseluruhan kuno. Beliau merupakan orang pertama yang model kuantitatif dan tepat bagi pergerakan matahari dan bulan hidup. Untuk ini, dia pasti membuat penggunaan pemerhati dan mungkin teknik-teknik matematik yang terkumpul selama berabad-abad oleh orang Kasdim dan Babilonia. Beliau membangunkan trigonometri dan dibina jadual trigonometri. Dan dia menyelesaikan beberapa masalah trigonometri sfera dengan teori ini. Beliau sola dan luna dan trigonometri. Beliau mungkin telah yang pertama untuk membangunkan kaedah yang boleh dipercayai untuk meramalkan gerhana matahari macam matahari. Pencapaian lain dikatakannya termasuk penemuan bumi precession, itu himpunan itu, katalog bintang satu komprehensif dunia barat dan mungkin penciptaan yang bidang yang energi yang ada digunakan semasa